السفر إلى مكة ورجالنا كمكة السلام عليكم وعليكم السلام أهلا وسهلا جواز السفر من فضلك Selamat datang. Sila tunjukkan pasport awak. Hadha huwa jawazu safar. Ini dia pasport saya. Hal anta Malizi? Adakah awak orang Malaysia? La, ana Kashmiri. Tidak, saya orang Kashmir. Hal anta qadimun lil amal? Adakah awak datang ke sini untuk bekerja? La, ana qadimun li ziyarati wal umrah. Tidak, saya kemari untuk ziarah dan umrah. Kam yauman satuqimu huna? Berapa hari awak akan menetap di sini? Thalathata asabi' takriban. Lebih kurang 3 minggu.